inilah yang Allah Taala sebut laukana fihi ma aliha illallah la fasadata. Kalau ada dalam alam ini lebih di satu Allah lama dah alam ini rosak. Atas itulah maka saya nak balik semula kepada asas yang paling pokok bahawa Allah yang Maha Esa ini jangan dicemarkan dengan menuduh Allah meletakkan suatu suatu trademark Allah itu dalam Islam Allah ada anak letak trademark Allah ini berhajatkan ke bantu lebih-lebih lagi kalau sekarang berubah dengan dengan kebenaran ini walaupun belum sampai ke penghujungnya jika sampai penghujungnya nanti masih dibenarkan Allah digunakan maka apa akan jadi jika dikatakan dalam the trinity yang terkenal sekarang trinity the father the son and the holy ghost kalau berubahlah trinity kemudian the allah the son and the holy ghost ada baiknya hal yang sebegini diputuskan dengan kebijaksanaan kita sama ada kita sebagai rakyat sebagai umat yang beragama yang berakhlak yang bermoral atau kita nama dia kerajaan atau kita nama dia raja-raja memang menjadi hak tuan ku tuan ku yang mahamulia raja-raja ini ketua agama maka perlu melihat ini perkara yang amat serius perlu cepat bertindak perlu buat keputusan yang yang jelas nyata berdasarkan kepada fakta-fakta yang ada pada saya fakta yang ada ini mungkin tidak cukup tapi cukuplah buat sementara nak menyatakan bahawasanya kebiasaan sesuatu kaum melakukan acara agama mereka dia menjadi dominan kalau Islam menggunakan Allah dari dahulu sampai sekarang maka sepatutnya orang lain boleh menggunakan Allah ini boleh dengan syarat beriman dengan Allah ini memeluk agama Islam maka tak ada masalah. Kita tak mencerca agama lain. Saya bercakap ini berdasarkan kepada Quran yang saya beriman dengannya. Saya ambil ayat-ayatnya nak menyatakan bahawa inilah Allah yang perlu sangat dipertahankan. Pertahankan bagi maksud janganlah digunakan Allah sewinang-winangnya dalam sebagian penerbitan yang yang disebut tadi. Saya satu pokok yang saya nak persoalkan bahawa tentulah bagi agama seperti agama Kristian ataupun Nasara ini yang sudah kita faham sedari zaman Isa Al-Masih Isa Al-Masih kira-kira dalam kurun yang ke-6 5, 7, 1 sebelum lahir Muhammad mereka sudah menggunakan God sebelumnya yang saya pernah baca mereka merujukkan Tuhan mereka dengan perkataan Aluhim ataupun Uluhim ataupun perkataan Rab kalau dalam dalam Injil Arab banyak menggunakan perkataan Rab kita juga ada Rab Rabbul Alamin maka itu yang mereka pakai selama ini daripada dahulu sampai zaman Muhammad sampai zaman pertengahan sampai zaman kita lama begitu establish sekarang timbul masalah. Kenapa mereka nak ubah kepada Allah? Mesti ada sesuatu yang tersurat dan tersirat. Meskipun saya tidak boleh membaca niat orang. Tapi petanda-petanda yang ada itu boleh kita katakan ada niat. Bila ada niat, ada soalan. Niat itu niat murnikah? Niat baikkah? Kepada agama Islam Atau niat tidak baik Kalau niatnya niat baik Kita mengatakan Jangan gunakan Sebab tidak memberi kebaikan kepada kami Jangka pendek Tidak ada kebaikan Jangka panjang Lagi teruk Sebab kita ada kaedah dalam agama kita Dalam Islam Kena hormati Ada suatu sumber hukum dalam Islam Dia panggil Sadduz zari'ah ataupun sadduz zara'i' yang bermaksud sesuatu yang boleh mendatangkan keburukan jangka pendek jangka panjang mesti dicegah sadduz zari'ah ini satu kaedah yang kita terima pakai bila boleh digunakan Allah tadi dalam konteks bukan agama Islam dalam penerbitan atau dalam penggunaan perkataan tadi dalam kereta mereka dalam gereja mereka dalam cross mereka dan sebagainya mendatangkan zariah zariah keburukan kepada agama saya sebagai seorang Islam mengatakan bahawa niat baik itu kita minta jangan diteruskan sebab dia tidak baik kepada kita kalau sudah niat baik itu saya nafikan dengan bentuk cara saya, eh, perkataan saya, maka apa lagi tinggal yang kedua? Kalau tidak ada kebaikan, timbullah keburukan. Kepada siapa? Kepada kita. Saya tak kisah. Kepada mereka, kepada kita. Kalau keburukan, kita hidup dalam sebuah negara yang aman, harmoni begini. Mengapa kita menempah sesuatu yang mengundang keburukan? prasangka yang tidak baik elok rasanya semua pihak dia mengajak semua pihak kita bersabar tapi dalam bersabar dalam mengambil langkah-langkah selamat untuk menyelamatkan ummah ini dan agama yang maha suci ini memberikan suatu impak kepada penghidupan kita dengan menyatakan pandangan masing-masing pandangan saya sendiri yang mengatakan bahawa demi kebaikan ummah ini dan kebaikan negara janganlah perkara yang sensitif seperti ini dijadikan sebagai bahan untuk diketengahkan lebih-lebih lagi kita menggunakan mahkamah hal ini saya ada komen hal Allah hal Tuhan ini hal agama isu agama bila isu agama tempat penyelesaiannya mahkamah tinggi syariah wilayah ada mahkamah tinggi syariah mengapa kes ini tidak dibawa dalam mahkamah tinggi syariah dibawa kepada sivil sedangkan dia isu besar isu agama maka saya menyeru kes seperti ini kalau nak bawa ke mahkamah tempatnya bukan mahkamah sivil itu, saya rasa itu bukan bidang kuasa mereka lah. Sebab dia agama. Dan lebih-lebih lagi kes ini dibawa perbicaraan pasal kes Allah yang Islam yang ampunya, kita ada bukti Islam yang ampunya, dibawa kepada mahkamah sivil yang dihakim oleh seorang yang namanya orang kesemua tahu tak perlu saya sebut sebab itu maka saya kata Eloklah saya merayu Kes-kes yang seperti ini Mestilah dibawa Untuk dibicarakan di mahkamah-mahkamah syariah Yang yang ada seluruh negara Setiap negeri ada mahkamah Maka dialah yang patutnya melihat Memutuskan hal seperti ini Kalau nak dibawa ke mahkamah Tapi adalah lebih baik Tidak dibawa ke mahkamah dia yes, selesaikan nanti bijaksana kebijaksanaan ini memerlukan kepada bukan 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 calang-calang orang saya merayulah kepada duli-duli yang maha mulia raja-raja Melayu jangan pandang ringan perkara ini hendaklah dipandang serius termasuk kerajaan sendiri sebelum perkara lebih besar ada baik diselesaikan dengan cara setia kawan dengan cara faham memahami perasaan masing-masing dengan itulah kita dapat menyelamatkan keadaan dan dapat menyelamatkan Allah taala dari dinudai oleh unsur-unsur kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala